kerana Johor adalah negeri yang dijaga oleh harimau ini. Bukan Iya, khurafat tapi Johor. sejarah. Sejarahnya. Itu sebab sejarah membuktikan negeri Johor adalah antara negeri yang paling disegani oleh kerajaan British. Ini kehebatan negeri Johor Darul Ta'zim. Assalamualaikum, Elsa di sini. Hai guys, hai semua, halo tetangga. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu, semoga bahagia selalu, dan semoga hari teman-teman semua selalu good day. Selamat datang di channel YouTube Elsa Widianti Putri. Oke, hari ini kita akan mendengarkan sebuah makna di balik 2 ekor harimau selatan, yaitu Johor. Nah, ini kan ada 2 harimau nih di lambang negeri Johor, ada di kanan dan kiri. Itu ada yang namanya Dengkis dan Tepok. Nah, Tepok itu di sebelah kiri ya, Tepok di sebelah kiri kalau nggak salah, dan Dengkis sebelah kanan. Iya, kalau terbalik mohon dikoreksi guys. Pasti ada maksud, ada tujuan tertentu kenapa Johor memakai 2 harimau belang ini guys di lambang negerinya untuk di kanan dan kirinya. Nah, ini menarik rasa keingintahuan aku terhadap 2 ekor harimau Johor ini guys. Jadi hari ini mari sama-sama kita belajar, mari sama-sama kita dapatkan informasi baru. Mungkin ada juga yang belum tahu kan makna di balik 2 ekor harimau Johor ini guys. Jadi nanti kita lihat sama-sama videonya seperti apa. Tapi sebelum dimulai video reactionnya, seperti biasa aku mau ajakin teman-teman semua dulu untuk subscribe channel ini dan aktifkan lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan updatean terbaru dari channel ini. Dan bagi teman-teman yang mau request, bisa banget DM di Instagram aku di @elsawidiantiputri. Yaudah, tanpa berlama-lama, tanpa membuang masa, jom kita mulai video reactionnya. Are you ready? Let's go. Wih, ini di Stadium JDT. JDT bukan sekedar Johor Darul Ta'zim. JDT singkatan dari segi sejarahnya adalah Johor Dengkis Tepok. Siapa Dengkis dan siapa Tepok? Itu ternyata guys singkatannya. Logo emblem negeri Johor Darul Ta'zim. Makanya kan dikatakan JDT bukan sekedar Johor Darul Ta'zim. Ternyata sejarahnya adalah JDT itu Johor Dengkis Tepok. Tepok. Siapa Dengkis dan siapa Tepok? Di belakang ini ada logo emblem negeri Johor Darul Ta'zim. Ada logo negeri Johor. Logo negeri Johor ada 2 harimau. Ini harimau bukan JKR suka-suka lukis punya. Harimau yang kiri namanya Dengkis. Harimau yang kanan namanya Tepok. Tepok itu tempang, kakinya ada 3. Nanti balik, tengok yang di sebelah kanan, ada 3 saja jarinya. Itu bukan yang kanan JKR saja 3. lukis tu. Ada sebab. Kenapakah negeri Johor emblemnya gambar harimau? Ini yang dipanggil harimau selatan. Yang ingin saya perbetulkan persepsi, maruah negeri Johor Darul Ta'zim bukan terletak pada sebuah bola, tapi sejarah bangsanya yang begitu hebat sekali. Rupa-rupanya negeri Johor Darul Ta'zim tidak pernah dijajah oleh mana-mana kuasa. Inilah 2 ekor harimau yang mengaum di sekitar timur negeri Johor sekitar tahun 1880 sampai 1940. Bahkan kata orang tutu di Kota Tinggi, masih ada lagi harimau itu. Siapa yang berani, pergilah cari. Sebab itu berapa banyak bangunan dan istana yang dibina di Johor antara tahun 1880 sampai 1900, jangan heran, atas simen-simen yang itu kita boleh nampak tapak kaki harimau. Why? Kerana Johor adalah negeri yang dijaga oleh harimau ini. Bukan khurafat tapi sejarah. Itu sebab sejarah membuktikan negeri Johor adalah antara negeri yang paling disegani oleh kerajaan British. Bayangkan almarhum Sultan Sir Abu Bakar Ibni almarhum Temenggung Daeng Ibrahim Seri Maharaja Johor adalah Raja Melayu pertama di tanah Melayu ini yang berani berangkat ke England pada 22 Mac 1866. Tahun 1800 negeri Pahang masih perang saudara. Tapi Sultan Johor dia boleh berangkat pergi tahun 1800.
Bahkan almarhum Sultan Abu Bakar dia berangkat 6 kali pergi ke England sebelum tahun 1900. Dia pernah bukan sekadar pergi England, dia boleh berangkat pergi Itali, Perancis, Rusia, Switzerland, Mesir, Greece, Turki. Ini kehebatan negeri Johor Darul Ta'zim. Selama 33 tahun memerintah, Johor tidak pernah dijajah oleh British secara real. Itu sebab Johor adalah negeri Melayu terakhir dalam Persekutuan Tanah Melayu yang terima penasihat British paling akhir tahun 1910. Maka kekal Johor sebagai negeri Melayu tak bersekutu. Walaupun kita dengan Johor Pahang tak berjiran, bersekutu. mas kahwinnya sama RM22.50. Tapi kerana tidak pernah dijajah oleh British, tuan-tuan kekal Jumaat cuti, Ahad kerja. Apa sebab? Sejarah bangsanya. Ketika Jumaat Jepun cuti, datang, Ahad kerja. diceritakan juga ketika Jepun Kalau datang kita kan daripada Ahad cuti gitu kan, Jumat kerja. Kalau Johor Jumat cuti, Ahad kerja. Singapura, ada satu jenderal Jepun, orang panggil dia Harimau Malaya, atau nama betulnya Jenderal Tomoyuki Yamashita, yang merupakan jenderal ketumbukan ke-25 tentera Imperial Jepun. Ketika dari Singapura dia datang ke Johor Bahru, dia masuk ke Istana Tuanku. Semasa itu yang memerintah almarhum Sultan Ibrahim Al-Mashhur, ibni almarhum Sultan Sir Abu Bakar. Dia beritahu dia mau jajah negeri Johor. Apa almarhum Sultan Ibrahim buat? Dia bawa keluar satu darjah kebesaran Jepun, namanya The Grand Cordon of the Order of the Rising Sun, yang almarhum terima pada tahun 1934 dari Maharaja Jepun sendiri. Dia tunjuk depan Tomoyuki Yamashita, tunduk mamat itu. Hai, barang cancel dia jajah Johor. Dia meluang masuk Pahang aja. Sebab itulah, wahai anak-anak Johor sekalian, kebanggaan kita, sejarah kita, bukan kerana bola itu, sejarah bangsa kita. Itu sebab Majlis Raja-Raja Melayu berkenan dan sepakat untuk nak memilih almarhum Sultan Ibrahim Al-Mashhur sebagai Yang di-Pertuan Agong pertama. Tapi baginda tolak. Apa sebab? 1957 Johor Bahru lebih moden bandingan Kuala Lumpur. Apa barang duduk Kuala Lumpur? Baik duduk JP. Takdirlah tuanku menerima, nescaya duit dalam wallet kita malam ni bukan gambar Sultan Negeri Sembilan, tapi Sultan Johor. Inilah yang orang Johor Coba kena cek bangga wallet sebab di itu. wallet guys. JDT bukan sekadar Johor Darul Ta'zim, tetapi Johor Dengkis dan Tepuk. Carilah sendiri sejarah itu Dengkis dia. dan Tepuk. Tanyalah kepada orang tua-tua. Johor Dengkis dan Tepuk. Oke, wah ini sejarah singkat tentang JDT. Jadi JDT itu bukan hanya sekedar Johor Darul Ta'zim, tapi lebih dari Johor Dengkis Tepuk. Aku kira karena Malaysia itu identik dengan harimau, maka dikasih lambang harimau di Johor ini guys, di negeri Johor ini. Tapi ternyata kehebatan Johor itu bukan terletak di sepak bola ya, tapi di sejarahnya. Mantap Johor nih guys. Nah oke, jadi kita tahu nih sejarah tentang JDT bukan hanya sekedar Johor Darul Ta'zim, tapi lebih dari itu. Kehebatan Johor bukan terletak di sepak bolanya, tapi terletak di sejarahnya dan dijaga oleh dua harimau ini. Di absen dulu anak Johor di sini. Nah ini kan sejarahnya dijelaskan secara singkat. Nah bagi teman-teman yang tahu, anak-anak Johor pasti tahu lah ya sejarah negerinya. Boleh kita sembang-sembang di kolom komentar. Mungkin dari teman-teman di luar negeri Johor juga belum tahu nih sejarah negeri Johor gitu, kenapa lambangnya seperti ini, ataupun negeri-negeri lainnya juga ingin menceritakan sejarah dari negerinya masing-masing. Boleh kita sembang-sembang di kolom komentar. Oke, semoga pada video kali ini bisa memberikan informasi kepada teman-teman semua, bisa memberikan pengetahuan bagi teman-teman semua, bagi yang belum tahu jadi tahu. Oke, kayak cukup sekian video reaction kali ini. Bagi teman-teman yang suka sama video ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, dan kita ketemu di next video. Bye bye. Assalamualaikum.